Jangan lupa subscribe channel saya, Puan Tong. Terima kasih. Salam sejahtera. Hari ini kita akan belajar Pendidikan Seni Visual Tingkatan 1 di bawah tajuk 1 Perkembangan Seni Visual di Malaysia. Kita sudah belajar tentang seni reka di bawah sejarah dan perkembangan tokoh dan karya. Hari ini kita akan sambung di bawah pertubuhan dan persatuan dan juga institusi seni. Pertubuhan dan persatuan. Perkembangan seni visual di Malaysia telah disemarakkan lagi dengan penubuhan beberapa pertubuhan dan persatuan. Jadi hari ini kita akan bincangkan tentang pertubuhan dan persatuan tersebut. Yang pertama, kita tengok sebelum merdeka adanya Penang Impressionist Society yang telah ditubuhkan pada tahun 1920-an. Ahli-ahli dalam Penang Impressionist Society terdiri daripada isteri-isteri golongan ekspatriat. Antara tokoh yang aktif dalam Penang Impressionist Society ialah Abdullah Arif, iaitu merupakan tenaga pengajar, dan Puan Ling Cheng Kun yang merupakan penaja. Yang kedua, kita akan tengok Wednesday Art Group, iaitu persatuan yang ditubuhkan pada tahun 1952. Pengasasnya ialah Peter Harris. Ahlinya adalah terdiri daripada berbilang bangsa seperti Patrick Ng Koh On, Cheong Lai Tong, Zulkifli Buyong, Syed Ahmad Jamal, Ismail Mustam dan Grace Selvanayagam. Tujuan Wednesday Art Group ini ditubuhkan adalah untuk memperkenalkan estetik dan teknik seni menerusi gagasan seni sebagai wardah ekspresi diri. Selepas merdeka, Angkatan Pelukis Se-Malaysia telah ditubuhkan pada tahun 15 April 1958. Nama asal pertubuhan ini ialah Angkatan Pelukis Semenanjung. Pengasasnya ialah Muhammad Husin Enes. Antara ahlinya ialah Yaakob Latif, Habibah Manan, Muhammad Salehuddin, Zakaria Nor dan Syed Ahmad Jamal. Tujuan Angkatan Pelukis Se-Malaysia ini adalah untuk menyatupadukan pelukis Melayu dengan memperkenalkan gaya naturalism. Seterusnya, Persatuan Pelukis Malaysia yang telah ditubuhkan pada tahun 1979. Presidennya ialah Syed Ahmad Jamal. Antara ahlinya ialah Sulaiman Osman, Yoh Jin Leng, Mazli Matsum, Ahmad Khalid Yusof dan Reza Pia Dasar. Tujuan Persatuan Pelukis Malaysia ini ditubuhkan adalah untuk menyatupadukan pelukis tanah air di bawah satu payung. Okey, sekarang kita tengok pula institusi seni. Usaha untuk memperkembangkan seni visual dilakukan dengan penubuhan beberapa institusi yang menawarkan pelbagai kursus dalam bidang kesenian. Antaranya ialah Sultan Idris Training College, Specialist Teacher Training Institute, Institute Teknologi MARA, University Sains Malaysia dan institusi seni swasta. Okey, di sini kita tengok perkembangan seni visual yang berlaku di tanah air. Okey, bermula dengan Institut Sultan Idris Training College ataupun singkatannya SITC. Telah ditubuhkan pada 29 November 1922. Tujuan institusi ini ditubuhkan adalah melatih guru-guru Melayu. Kursus yang ditawarkan adalah seperti seni lukis dan pertukangan tangan seperti anyaman dan juga kerja kayu. Okey, seterusnya pada tahun 1960
tubuhnya Specialist Teacher Training Institute ataupun singkatannya STTI. Tujuan STTI ini ditubuhkan adalah untuk melatih guru-guru dalam mata pelajaran seni. Kursus yang ditawarkan oleh institut tersebut ialah sejarah dan apresiasi seni, idea moden dalam pendidikan moden dan juga rekaan kreatif. Okay, seterusnya perkembangannya iaitu Institut Teknologi MARA yang kini dikenali sebagai UITM atau University Technology MARA. Okay. University Technology MARA ini telah ditubuhkan pada tahun 1967. Kursus yang ditawarkan di UITM ialah pengajian seni seperti seni halus, seni reka grafik dan seni reka perindustrian. Seterusnya, Institusi Seni, University Science Malaysia ataupun dikenali dengan singkatan USM, telah ditubuhkan Jabatan Seni pada tahun 1972. Kursus yang ditawarkan ialah pengajian seni halus seperti catan, seni reka grafik, seni foto dan juga cetakan. Institusi seterusnya adalah Institusi Seni Swasta. Tujuan adalah untuk membantu dalam perkembangan seni visual dan pendidikan. Contoh, institusi seni swasta seperti Kuala Lumpur Institute of Graphic, Lim Kok Wing University of Creative Technology. Sekian saja untuk minggu ini. Terima kasih.